Kembali lagi dalam musim ke-7 dengan tema Senior versus Junior yang menjanjikan pertempuran dua kumpulan yang sengit. Jurumasak senior yang berpengalaman bertempur dengan jurumasak junior yang bersemangat. Setiap peserta yang dipilih ingin membuktikan kebolehan mereka. Bersama saya Fauzi Laili setiap minggu untuk mencari johan seterusnya dalam Juara Memasak. Rancangan popular Juara Memasak akan kembali dengan musim baru, Senior versus Junior. Video telah ditayangkan di televisyen, platform media sosial dan lain-lain untuk menarik lebih ramai orang untuk menyertai pertandingan ini. Kali ini, pemenang akan memenangi $25,000. Ya, $25,000. Siri baru Juara Memasak kembali dengan tema baru. Kumpulan senior, golongan peserta yang berusia 45 tahun ke atas, dan kumpulan junior terdiri daripada peserta berumur 16 hingga 29 tahun. Pertandingan Juara Memasak bermula dari 2011. Ratusan hidangan oleh puluhan peserta telah dinilaikan oleh para juri. Untuk kemudahan ramai, uji bakat atau audition telah diadakan di beberapa lokasi. Hai, kami Juara Memasak Audition. Di uji bakat ini, mereka hanya perlu memanaskan dan hidangkan makanan yang mereka telah siapkan di rumah untuk dinilai. Okey, untuk peserta pertama kita jemput Puan Siti Ainia. Saya seorang mak with 3 daughters. My children are all they have grown up. So I have a lot of free time. But now I'm engaged with my little grandson. I suka try new recipes. Okey. So sometimes kita Google dan macam macam interesting Okay, kita try, So my children will be the food critic ever since they're young. Then they will be my food critic lah all the way. Saya prepare lasagna with a twist. So it's like kind of fusion with a bit of cili padi inside. Because kita Asian, I think kalau kita makan lasagna, the normal original lasagna, kita akan rasa muak, kadang-kadang akan rasa jelak because it can be very bland. So I put in a bit of cili padi to give up the heat a bit. Tekak Melayu. Whereas saya sendiri tak makan pedas. Tapi saya rasa my children like this. Nak tanya pasal you punya lasagna kan? You pakai satu sos ataupun ada sos lain yang you campurkan? Tak ada. Satu sos. Kenapa tak pakai sos yang bechamel sauce? Oh, sorry. Ada bechamel sauce. There's bechamel sauce inside and there's the pasta sauce inside. Do you know why you letak bechamel sauce dalam pasta? I like it that way pasal bechamel sauce will dia akan kurangkan the risk of kita punya pasta jadi kering. And also it adds a bit more texture to the food. Yes. Saya masuk pertandingan ni is just for exposure, probably experience. Saya nak tahu macam mana masak kat studio. Macam mana rasanya masak orang kasih timing. Sebab kalau kat rumah kita on time on target. Kalau dekat studio kan 1 jam, setengah jam. Jadi kita macam benda ni saya rasa dia kasih kita the ability to push ourselves to kita punya limit. So kita tahu mana kita punya limit. Pasal memasak ni, ibu dulu selalu dekat dapur lah. Saya tak ada hands on belajar, tapi saya cuma dengar tahu orang-orang dulu-dulu punya ni, ibu masak ni, oh ini satu genggam, ini. Jadi tak ada sukatan. Tanya saya resipi sekarang, saya pun cakap tak tahulah, agak-agak aja. Peserta seterusnya adalah dari kumpulan junior, Surya, seorang pelajar berusia 19 tahun. Saya ada masakkan ayam percik bersama ulam. Keraba ulam. Yeah. Okey, sambil diorang potong-potong dia punya ayam percik ni, ceritakan sikit tentang diri anda. Usia berapa dan all that stuff Nama panjang saya Surya Insyira, bukan Surya Mediacorp lah. Pertama kali saya dirakamkan lah, tak pernah lah. Tak pernah ada di dalam televisyen. Saya umur agak muda. I am a fresh graduate and I am going into culinary school insyaAllah next year. So umurnya? Umurnya? Apa dia? Umur? I am 19 this year. I wish I can go back there.
Kau ni pun tak agak-agak 19 terus Okey, yang untuk hari ni kita tengok ni macam nampak macam perencah. Saya belum rasa lagi tapi rasa nampak serai tu. Yeah. Macam sate kan? It is actually inspired by ayam chicken chop, Western chicken chop, tapi Malay version. I have prepared for you ayam percik with kerabu ulam. Lalunya ayam pertik dianya okey dibakar apa semua. So yang ini pun you bakar kat rumah pun. I don't have a grill with charcoal. I grill it at home on my stove. Ada pengalaman masakan hidangan barat? Tak ada, tapi saya selalu belajar dari ibu saya dan my grandmother from their cooking, Yang barat? Malay cooking. Makanan barat, western food from your grandmother. Yes. Kau tak panggil nenek datang sekali? Seorang lagi peserta muda yang berusia 16 tahun ialah Akmal Matin. Nama saya Akmal, usia saya sekarang 16 tahun dan saya sekarang bersekolah di Sekolah Menengah Punggol. Tahun ini saya senang ambil O-level dan prelim saya akan datang this week. Saya buat kerja sekolah saya duduk kat sini lah, kat this dinner table. Tapi most of the time saya akan pergi library kat Punggol dan belajar kat sana. Hubungan saya dengan mama quite rapat. Like bila saya ada masalah, she's the best person to talk to, and dia juga ada tolong saya dalam banyak bidang pelajaran lah, dalam masak, all sorts of things. Like she's my number one guide lah. Dia anak sulung saya ada 3 anak. Dia seorang abang yang sangat protektif pada keluarga, adik-adik dia. Dia yang banyak menjaga kami walaupun dia kecil, tapi dia ambil tanggungjawab dia sejak saya jadi seorang ibu tunggal. Susah payah saya sebagai seorang ibu membesarkan mereka. Jadi sampai ke sekarang ni, Akmal apa pun dia tetap akan lakukan tanggungjawab dia sebaik mungkin. Dia tak pernah kecewakan saya. Setiap tahun sekolah dia pasti akan bawa balik kemenangan award. Jadi itulah Akmal Matin. Dia suka mencabar diri dia. Saya pun pergi ke audition ni juga. Pertama sekali untuk berikan semangat pada Akmal. Jadi bila dia dapat mama dia sama-sama dengan dia, jadi dia rasa lebih semangat. Jadi macam saya cakap, dia ni is a competitor. Jadi bila saya masuk, dia akan rasa aku mesti nak ada friendly competition dengan aku. Jadi bila dia rasa macam gitu, dia akan buat yang terbaik. Bila Akmal katakan pada saya yang dia nak masuk pertandingan juara memasak, saya cakap dengan dia pergi ambil pengalaman. Saya baru 44 tahun, Tuan. Tak cukup setahun, Tuan. Tapi tak apalah, saya nak cuba kerana apa, nak macam pengalaman, kasih semangat pada Akmal. Tak masuk tak apa, janji Akmal dapat peluang ni. Saya dah bersyukur sangat. So hari ini saya telah masaki pasta aglio e olio, pepperoncino, turkey bacon. This dish adalah actually something yang saya selalu akan masak pada malam buta bila saya macam lapar tapi malas nak masak. Tapi usually bila saya masak tak akan ada turkey bacon. The reason why saya hari ini taruh turkey bacon adalah pasal nak ada taruh class up dia sikit lah. Bahan-bahan yang I pakai adalah pasta linguine. I use light classical light olive oil by Bertolli. Dan I pakai turkey bacon and garlic, chili flakes, parsley. I ada pakai yang chop parsley. Tapi untuk garnishing I pakai yang senang sprinkle je. Yeah. Then I ada mention bawang putih juga, then ada black pepper. Kalau flake yang dry flake tu yang you campur ni semua kan, is overpowering. Okay, it's too much. You should just get flake ni kan sometimes. Only for certain dishes. Kalau macam gini, you have to masak sekali. That's why I masak sekali. Then But this one I saw you sprinkle on top. Oh. That's wrong. Kita tak boleh ikut macam apa yang kita nak, apa kita nak buat. Okey, kita just hidangkan, tak boleh. But certain basic things you must know. Macam kalau tidak, Italian marah tau. Ni macam mana pun ni. Imagine kan. Imagine kalau nasi macam kita, nasi lemak. Sekali orang Italian pergi pandai pergi taruh cheese parmesan dekat mana kan. So kita pun dah tak boleh angkat, dekat kita sambal sedap. Tapi
certain orang Melayu akan marah. So something like that. So the basic you have to be there. Okay, tapi percubaan yang baik. Yes, thank you. Memasak di rumah dan memasak dalam pertandingan adalah dua perkara yang berbeza. Jika dipilih, adakah Akmal Matin mampu menahan tekanan dalam pertandingan? Martin adalah salah satu contoh teladan yang berani menempuh batasan dan keluar daripada zon selesa mereka untuk mencapai matlamat mereka. Seperti Akmal Matin, Mustafiq juga bersemangat untuk menonjolkan bakat memasaknya walaupun dalam usia remaja. Okay, Mus, ceritakan sikit apa yang awak telah hidangkan di depan kita ni. Okay, so hari ni aku masak ayam lemak cili padi sebab ni dish pertama yang saya belajar untuk masak sejak primary 6. Wow. So yang ini mak aku yang aku belajar dari mak aku. Resepi mak ni. Resepi. Tapi ni bukan mak yang masak Tak. Okey. Ni aku masak. Selain daripada lemak cili padi ni, lauk apa yang awak pernah masak? Saya pernah masak macam pasta, nasi ayam, mi goreng. Jadi Mustafiq cenderung pada masakan apa? Saya lebih suka masak makanan Melayu. Melayu. Yelah, kalau tidak takkan awak hidangkan kan? Itulah. Bila you blender cili padi tu kan, dia tak fully hancur tau. Jadi dia nampak macam titisan-titisan lada tu kan. Jadi cantik. Jadi warna, rasa, tekstur yang sangat baik. Terima kasih. Kini giliran Jiva yang mewakili kumpulan senior. Beliau mengendalikan 3 buah restoran bersama suaminya. Saya sudah berniaga dekat-dekat 4 tahun. First saya started dengan stall dekat Tongli Building, Kalang Puding. From there saya meningkat, customer saya sudah meningkat. Habis saya punya stall tak cukup. Habis saya sudah berplan untuk meningkatkan saya punya production. So I just take the restaurant. So now I'm having 3 outlets. Kumar Mama Tea Kedai is my shop name. So Kumar is my husband name. Dia punya makanan, dia punya traditional semua exactly from India typical country. Biasanya kita untuk Indian kalau kita ingat satu je Indian, South Indian je. Tak. Dalam South Indian kita ada dekat-dekat 15 golongan. Dalam 15 golongan setiap satu ada setiap rasa. Yang setiap rasa tu saya mengambil kesempatan dalam juara memasak untuk memperkenalkannya. First of all, yang tengah-tengah tu nasi. Tu panggil nasi ghee bai. Biasanya kita masak nasi tu dalam beras lain kan. Basmati yang ni beras siragam. That's very special rice. Ayam tu dimasak dengan, biasanya kita masak ayam sambal macam tu kan. Ini ayam lain daripada yang lain. Ini kita masak dengan asam, daun asam. Yang acar tu, yang hijau tu acar. Lepas masak, kita akan mix dalam ayam ni. Kita buat macam masala. Lain daripada yang lain. Biasanya dalam Singapura belum datang lagi lah. Sambil diorang rasa dan bagi-bagi harta ni, ceritakan sikit tentang diri anda. Umur saya 45 tahun. Sebenarnya saya datang Singapura sebagai waiter dalam restoran. Daripada waiter, saya dipromot kepada manager. Okey, macam gini saya rasa ada macam fusion juga ini memang cutlet ni memang makanan India kan? Ya. You cakap ghee bai ni, ghee as in ghee bai lah, kira nasi bai macam tu, gunakan ghee. Lepas tu ni makanan Melayu. Jadi you memang campurkan, fusion kan? Okey. Lauk orang Asia ni mempunyai rasa. Baik pada India, daripada Thailand ke mana-mana, semua punya rasa sendiri. So jadi macam gini, walaupun you cakap fusion, daripada nasi, bila you cakap ghee tu, kita boleh ada rasa ghee dia. Kita rasa macam ada rasa masala dia. Bila you cakap tu, lauk tu kenalah. Okay. Very good, thank you. Sebenarnya juara memasak adalah saya punya kawan Habibah. Dia call saya, dia cakap, ada competition. Sebenarnya dia adalah saya punya customer. Dia cakap, you memang ada talent untuk masuk dalam competition tu. First saya rasa tak nak lah, nanti kalau malu. Habis saya memang tak nak masuk. Suami saya kata, kau masuk, kau memang ada talent, you try. From there we can build up our strategy from there. Maybe it can be support to our business and maybe you can win the contest. Saya pun try sepenuh-penuhnya.
Kisah Puan Jiva adalah contoh utama peserta yang kami cari. Beliau bukan sahaja mempunyai kemahiran hebat dalam memasak, tetapi juga mempunyai keinginan terbesar untuk menang. Selain Jiva, Lokman juga mengendalikan gerai makanan nasi Padang. Beliau mewakili kumpulan junior. Nama saya Muhammad Lukman. Saya berumur 29 tahun dan sebab kenapa saya join juara memasak adalah kerana saya mahu cuba benda baru dan cabar diri saya untuk mengambil sesuatu yang saya tak biasa buat. Yes, dengan dorongan daripada keluarga saya, terutama sekali isteri saya yang sokong saya untuk suruh saya join juara memasak ni. Saya berniaga nasi Padang ini berjual dengan isteri saya. Berniaga selama 1 tahun lebih lah. Mula-mula tu agak susah bekerja dengan isteri kan. Tapi lama kelamaan kita berjaya melakukannya sebagai satu pasukan dan bekerjasama lah. Jadi senang kata susah senang kita bersamalah, saya dengan isteri saya. Dalam pertandingan ini saya mahu menunjukkan bakat saya yang saya boleh memasak hidangan-hidangan Nusantara kita dan juga hidangan-hidangan barat. Jadi saya mahu menunjukkan yang saya agak fleksibel untuk melakukan apa-apa cabaran yang diberi kepada saya. First of all, nama dish saya tu kalau dalam bahasa Inggeris is pancake pulled chicken breast with mushroom duck shell and served with assorted veggies. Sebuah hidangan yang evolusi diri saya dari seorang yang tak tahu benda tentang masak dan pelan-pelan saya pergi sekolah memasak. Lalu saya ada bekerja di pelbagai hotel, catering, butchery, ada kedai nasi Padang dijalankan oleh saya dengan isteri saya. Di mana saya yang tukang masak dan isteri saya yang bahagian depan servis. Okay. Good. Sedap. I don't feel the way I should when I look at me. Akmal Haziq yang mewakili kumpulan junior pernah memasuki juara memasak bersama adiknya. Kali ini, beliau ingin mencuba nasibnya sekali lagi dalam pertandingan ini. Saya dah dalam bidang F&B ni dah dalam 8-7 tahun. Sebabnya saya pilihkan F&B ni kerana ibu saya lah. Daripada kecil saya tengok ibu saya masak. Dari situ menimbulnya bara untuk menjadikan satu kerjaya untuk menjadi tukang masak ni. So, nak jadi tukang masak ni actually senang untuk menjadi. Tapi untuk bertahan sebagai seorang tukang masak memang susah lah, terus terang cakap. Dah dalam 7 tahun saya dalam bidang ni, burnout is dia punya masalah lah dalam jadi tukang masak ni. Apa-apa pun saya nak menang lah pertandingan ni. Itu yang saya mahukan. Lagipun saya baru berumah tangga. So mana tahulah kalau saya boleh menang 25,000 ni, saya boleh pergi mana tahu honeymoon kedua ke. Saya tak tahulah kan, rezeki masing-masing. Saya join juara memasak untuk menunjukkan kemahiran saya dalam bidang masakan ni. Okey, pada hari ini saya hidangkan brisket rawon dengan nasi dengan sambal belacan. Lauk rawon ni antara yang saya favourite dan saya selalu masak. Okay. So kita tengok okey, lembut. Tapi betul lah you buat elemen pakai brisket ni actually pun is a good idea. Kita share boleh? Saya pernah masuk juara memasak duo pada 3 tahun yang lepas. Masa tu saya hidangkan lauk western. Itu yang saya rasa macam saya confident lah untuk masak. Tapi kali ni saya belajar lebih terhadap masakan Melayu. Itu yang saya confident sikit saya nak serve lauk-lauk Melayu pada hari ni. Saya rasa itu adalah satu inisiatif yang baik sebab bila kita masuk sesuatu peraduan tu kita nak kena be versatile dan bermakan macam-macam, tapi memang kita akan ada kita own punya niche certain food, tapi sebaiknya belajar ataupun mempersiapkan diri untuk masak tradisional dan juga western. Betul. Sebenarnya plan saya nak buat rawon risotto. Tapi kalau risotto tu, kalau saya nak bawa sini nanti dia macam lembik sangat kan. Itu yang saya
rasa saya pakai nasi biasa dululah pada hari ini. Kalau untuk Kak Siti, kalau since you masak ni kan, I will put a bit more jintan. Kita tambah lebih sikit je. Tapi mantap. Terima kasih. Ramai lagi yang hadir untuk mempamerkan hidangan yang mereka sediakan dari rumah. Tetapi, tidak semua yang dapat pandangan positif dari panel. This fried rice is based on nutritions. Okay, it is used olive oil to cook. Without using cooking oil, it's more healthy for us, and it can bring down our bad cholesterol. Okay. And also, prawn and egg is having protein. Mineral trace is having antioxidant. So this prawn is specially choose, not the ordinary type. Okay. So beside the prawn and the rice, what else is in there? Okay, there's no MSG. I'm using chicken to double boil the concentrated soup to cook this rice. Oh, okay. Saya telah hidangkan spaghetti arrabbiata. Arrabbiata, okey. Tomato sauce tu saya dah blend dengan basil. Lepas tu add in salt, pepper. Lepas tu saya blend. Lepas tu time masak tu saya campak cheese. Is this a vegetarian spaghetti without any protein? Dia all the way vegetarian. All the way vegetarian. Okay. Jadi dari mana minat masak ni? Saya tengok orang dalam internet memasak. Okay, saya So that inspire you nak masuk competition ni? Yeah. Kayun tahu kalau kita bila dah masuk competition tu, dia punya challenge is very great Yes. Pasal competition takkan kita nak masak simple-simple gini kan. Nasi goreng ke tak adalah kan. So you need to prepare. Satu persatu peserta menghidangkan makanan mereka. Mereka disoal mengenai hidangan dan juga pengetahuan mereka terhadap bahan yang digunakan. Kebolehan memasak adalah penting kerana mereka akan diuji dalam pertandingan nanti. Juri akan menilai hidangan mereka berdasarkan rasa, kreativiti dan juga persembahan. Pengalaman memasak saya mungkin bermula daripada time sekolah. Bila mak memasak di dapur, kita menolong. Tapi secara serius saya memasak bila saya dah tinggal sendiri. Nak kata senang tidak sebab sambal tumis nak buatnya tak mudah. Tapi lempeng ni hanya lempeng saja, you pun boleh makan kosong sebab dia lemak. Dia ada kelapa parut di dalam. Dia boleh juga dimakan dengan kari ke, rendang ke. Saya bukanlah tukang masak yang pandai pun. Saya mula daripada bawah juga. Ada juga macam keinginan ataupun hasrat. Pernah bersuaralah dengan suami. Apa kata kita buka kedai kecil-kecil ke ataupun hawker. Saya pernah cakap dengan dia. Tapi waktu tu kita berdua tak ada confident. Okay, saya masuk pertandingan ini untuk challenge myself lah. Sebab selalunya masak di rumah kan suka hatilah, berapa lama nak masaklah pelan-pelan masak. Tapi di pertandingan ni ada masa yang terhad kan. Jadi itu satu cabaran lah yang saya harap saya dapat lakukan. Sebenarnya saya mula memasak semasa saya di menengah 1. Sebab pada masa itu arwah ibu saya bekerja. Jadi saya bersekolah berdekatan dengan rumah. Jadi tanggungjawab tu jatuh pada saya lah. Balik sekolah kena masak untuk keluarga. Jadi 13 tahun dah start masak lah untuk keluarga. Simple-simple je lah. Tak sukalah masak sebab terpaksa. Okay, I dah masak nasi bakar. So this just inspiration from Indonesian dish called nasi bakar lah. But other than that, it's just my own idea lah. Just rough guide from nasi bakar lah. So masak the nasi with actually ada itik salai. Dalamnya nasi dengan itik salai. And then ada acar. Just to balance the flavour lah, the taste. And then ada sambal sikit kalau tak cukup pedas. There's a sambal udang kering. And then telur burung. Apa saya buat hari ini ialah tiramisu. Ini tiramisu saya buat dengan mascarpone,
dengan ladies finger. Kopi ni kopi dari rumah bawah saya. Saya beli dan saya dip ini. Saya nak ini macam a bit fusion sikit dengan local flavour. Hari ini saya persembahkan masakan homemade which is green curry salmon dengan kacang boncis goreng. Saya actually bekerja sebelum masa, jadi saya masak mengikut selera anak-anak dengan suami. Okay. So some days saya masak lauk Melayu, some days saya masak lauk Western. So as long as the food is sedap, then I say economical, I will just do my best. Apa hidangan yang baik? Alhamdulillah. Selamat datang Cik Khalid. Hello, apa khabar? Okay. Kita tengok you punya presentation ni food very interesting. Aha. So boleh tak terangkan sedikit apa yang awak hidangkan ni? Okay, I prepared two. Satu mi biryani. The other one is wraps. Tapi the wraps ni dia ada twist sikit. It is not the normal wraps that you get dekat pasar malam ke kebab. This wrap dalam dia, inti dia is kacang pul. Soto Indonesia ni nak kasih lebih lazat, diperahkan limau. Oh, itu dan je? rasa dia sedikit lebih ke Nusantara lah. Kalau Singapura punya kan lokal biasa mi soto gitu kan. Ini ada rasa macam limau. Ada infusion semualah. Jadi kelainan dia tu pada limau saja. Limau, dia punya ayam dia semua, sup dia. Lain daripada makanan Melayu, awak pernah try makanan-makanan barat? Pernah. Saya pernah masak masakan Cina, Mediterranean. So kenapa nak masuk jurusan masak ni? Pasal saya dah berhenti masak agak lama lah, dalam dekat 20 tahun lah tak masak. Meaning awak pernah bekerja sebagai tukang masak ke? Pernah dulu. Waktu muda-muda lah. Buat apa tu masa muda-muda tu? Saya pernah kerja kat hotel, restoran Arab. Okey, terima kasih. Terima kasih. Sekali lagi, Rahayu ceritakan apa yang awak telah hidangkan kepada kita ni. And go. Okey, ni saya hidangkan laksa lemak. Okey. Apa keistimewaan ataupun yang kelebihan yang ada pada laksa ni compare dengan laksa yang ada di luar? Resepi ni saya gunakan ikan tongkol yang direbus, ambil isinya, dikisar, dan kelapa putih dikisar, dan saya gunakan sedikit rempah kari. Laksa ni memang dekat sangat dengan hati saya sebab one of my speciality is buat laksa, tapi saya buat laksa siglap. I see. Okey. Okey. Tapi saya nak tanya, kenapa resepi awak ni mesti kena gunakan mi ni ke? Mi macam spaghetti ni ke? Mi laksa. Ya, saya. Tapi saya pernah jugalah, sebab saya tak gemar sangat dengan laksa siglap. Tapi kalau macam anak-anak yang suka tu, saya beli yang dah siap. Ya. Okey. Okey. Rasa lemak tu kita punya family punya resepi, which is kita gunakan ikan tongkol rebus sama kelapa putih parut, which saya rasa kalau kat luar tu, kalau rempah dia ada ikan tu memang ada, tapi rempah yang menggunakan kelapa putih parut, I don't think so ada kat luar. Bila saya masak di dapur untuk makan sendirilah, saya lebih suka masak tanpa orang tolong. Kalau saya masak untuk order pun, tapi kalau saya perlukan pertolongan tu, sebab saya ni cerewet, kadang paksalah suruh suami saya, kalau anak yang ada tu tolong, tapi soalnya dia orang tak sukalah sebab saya ni cerewet sangat. Ya. Saya dulu suka layan arwah anak saya. Dia suka sangat tengok Gordon Ramsay ke apa tu. Jadi saya suka layan dia je lah, tengok acah-acah masak macam gitu. Minta maaf untuk bertanya. Ya, saya. Berapa umur arwah anak yang meninggal? Anak saya baru meninggal tahun lepas di bulan puasa, umurnya 26 tahun. And cita-cita dia nak masuk ke Shaltex lepas NS untuk macam culinary skill lah, tapi tak kesampaian lah. Saya punya favorite food actually sama dengan dia. Apa yang pedas-pedas tu, yang berempah-rempah tu, we share the same minat lah. Apa yang macam lauk yang dia suka, macam hati rempah ke apa. Bekas apa, sejak dia tak ada, saya dah tak boleh masak lagi. Sampai sekarang saya tak boleh masak sotong cereal kat rumah.
sebab tu dia punya favourite, and macam terkilan lah sebab last puasa tu I supposed to cook for him sebab saya dah sibuk sangat and saya tak masakkan dia. Macam rasa terkilan sangat. Kita baru lihat sekumpulan tukang masak senior yang berpengalaman. Dapatkah peserta junior memberi saingan yang sengit dalam pertandingan ini? Bila saya ada masa lapang, saya suka berlari-lari anak di sini sebab udara dia segar dan untuk saya betul-betul aman dan tenang di sini. Dulu memang saya gemar bersukan dengan kawan-kawan. Seminggu sekali saya akan bermain bola sepak lah dengan kawan-kawan atau futsal. Tapi sekarang dah kurang. So apa yang saya buat, saya spend saya punya time dengan saya punya own physical workout dalam 15 atau 20 minit. Okay, saya datang audition ni sebab saya nak mencabar diri saya, berapa jauh saya boleh pergi, dan ini ialah sesuatu yang saya tak pernah buat. Harap saya akan dapat ke final lah. Okay, apa yang saya hidangkan ni adalah duck meat ravioli. Dalam dia punya duck meat ravioli ni, saya masak very slow cook for dia punya duck meat. Dalam 2 ke 3 jam, saya submergekan dia punya duck meat dalam oil dia. Okay. Lepas tu yang dia punya dough ni, saya buat sendiri. Saya dah buat dia punya dough, saya kasih dia rest about 1 hour to 1 hour 30 minit. Dan baru saya gulung ni dia punya duck meat dalam dia punya ravioli. Interesting Gemar memasak saya ni start bila saya dari kecil lagi lah. Saya minat memasak lah daripada mak saya dengan makcik saya. So bila saya dah masuk sekolah menengah, ada home economics lah dalam sekolah menengah saya. Kat dalam home econ ni, most of them perempuan. So saya dengan lagi satu lelaki je. Kena diketawakan lah. Sebab kita 2 je lelaki, yang lain semua perempuan. My opinion about the food is actually very nice. I can taste a bit of truffle there. Yes, kan? sikit je saya letak. It's okay, it's nice. The combination is very good. So well done. Okay, this is stew lamb shank with confit garlic mashed potato. Saya pakai bahan-bahan seperti mempua, carrot, bawang dengan celery. Then after that you got shavings of chili, dried chili. So chili tu slice julienne. So kecil. And after that you dehydrated pakai oven lah. 90 degrees sampai dia kering. Then the lamb shank, it's a 12-hour punya journey lah. What about the sauce? The sauce is chicken lemon jus. So it's I want to clear the cut of the gaminess of the lamb. So chicken jus dengan lemon is really just nice to cut off the way the gaminess lah. Good combination. And rasa dia pun cukup. How confident you think you will be to cook traditional? I think saya boleh cakap saya confident lah masak Melayu. Saya pun kadang-kadang hari raya pun masak rendang, masak sambal goreng, masak asam pedas. Tahu? Depan anda ialah prawn noodle. Saya siapkan. Untuk jenis kuah dia, saya sediakan stok ayam yang saya rebuskan dari semalam dengan kepala udang dengan kulit udang lah. Memasak ni memang dari dulu dah minat sejak kecil lagi. Pasal dulu selalu tengok ibu masak kat dapur. So kecil-kecil suka kacau ibu, tengok-tengok ibu masak semua. So dari dulu memang dah minat lah. Kak Siti rasa ada macam manis sikit tu dalam kuah ni. Saya rasa manis dia ada tertambah gula terlebih sikit. Itulah. Terlebih sikit. Apa yang dorongan kuat yang untuk you masuk juara masak ni? Dan kita kan banyak kan ada chef, ada apa-apa. If I were to be honest, one memang dari dulu memang want to do something with cooking. Cuma it's just that I've never really macam pursue or try to do anything with it lah. But when I saw the opportunity to apply for this competition, I sign up dan tengoklah macam mana lah kalau rezeki one kat sana dan yalah. Saya orangnya memang pemalu, tapi taklah terlampau pemalu. Boleh dikatakan saya under the category of introvert. Tapi dia taklah melampau sangat sampai saya tak jumpa orang ataupun takut kalau berbicara depan kamera. Saya okey je.
Okey, saya sebenarnya mula jinak-jinak bermasak apabila saya di luar negeri, specifically dekat Mesir lah. Okey, kenapa tahu? Sebab waktu tu di Mesir saya dah jelak sangat makan makanan di sana. So dari situlah saya call mak saya minta resepi ayam masak merah. Itulah resepi pertama sekali yang saya pernah mencuba. Dari situlah saya punya confident naik, makin meningkat. Daripada survival mode tu, dia bertukar menjadi satu hobi. Dan daripada satu hobi itu, saya masak, jadilah satu benda yang saya sangat suka. Makanan yang dihidangkan di depan saya adalah namanya mi sizzling. Mi apa? Mi sizzling. Oh, mi sizzling. Mi sizzling ni sebenarnya asalnya daripada Malaysia lah. Cuma saya ada orang kata macam tweak sikit. Asalnya mi sizzling ni dia basah. Maksudnya macam dia bukan terlampau berkuah, tapi dia orang kata macam taruh cornstarch lah, jadi dia jadi macam basah-basah gitu. Tapi untuk bagi saya, pasal saya nak buat audition ni kan, jadi dia nampak macam jadikan dia macam mi goreng lah. Kalau nak ikut orang kata authentic punya cara mi sizzling, memang orang kata mustahil lah kalau nak bawa pergi audition. Nampaknya nak kena pakai pan. Yes, correct. Jadi saya instead of ikut dia punya authentic, saya macam orang kata modify sikit-sikit lah, jadikan dia tak basah macam mana dia punya authentic lah. Macam Kak Siti rasa actually kalau untuk Malaysia kan, diorang ni similar to mi latna Latna. Kat Malaysia pun ada. So mi ni dia pakai kicap sikit. And then I think yang nak naikkan bau tu you add mushroom. Yes. Cuma the only difference is that diorang tak sizzle lah. Tak pakai tu pan. Yes, correct. Tapi percubaan yang baik. What other food that you can actually cook? Ni competition tau, nak masuk. Yang basic kan, contoh ayam masak merah, ayam kicap, ayam black pepper. Ni for me is the yang basic punya lah. Kalau yang basic itu saya boleh buat ayam lemak cili api. Roti dengan pasta ni mana main course? Course Dua-dua main course? Dua main course lah. Itu Okey, tak apa, ceritakan yang roti dulu. Jarang orang buat roti john taruh udang lah. Saya punya taruh udang. Spaghetti aglio olio dengan apa tu orang cakap tu smoked beef bacon. Rupanya dia macam rasa dia minyak bijan dengan apa lah macam gitu lah. Saya tak biasa, saya main apa ni lah, boleh je lah. Okey, saya masakkan ni lamb lips tapi dia gunakan bumbu lauk orang Jawa. Nama dia ada dua nama, satu ungkap, satu usik-usik. Sebab usik-usik sebab masa kita masak kita kena usik-usikkan lah ke kacang macam dia asam tadi tak pecah. Jadi lamb rib ni saya buat macam saya masak dalam sous vide, mana dalam vacuum pack tu saya immersion cooking lah. Untuk saya sendiri, saya suka medium rare Jadi lamb ni kadang-kadang walaupun dia bau dia have the smell Sebab yang kemangi tu is just the herbs kat atas je. Pernah my experience kalau serve dengan lamb ada macam tak ada lamb punya bau, it doesn't have the lamb punya rasa. Kasha, ceritakan sedikit apa hidangan awak hari ni dan kenapa? Hari ini saya hidangkan aglio olio with prawn nestum. Cabaran untuk memasak untuk competition ni kadang-kadang kita harus masak lauk tradisional. Betul. So adakah anda sudah bersedia sedia? Saya sekiranya kita select awak untuk level. InsyaAllah saya harap, sebab saya pun ingin belajar untuk meluasi lebih dalam bidang culinary inilah. Tapi ni competition bukan untuk tempat belajar Untuk audition ini, saya actually harapkan yang datang tu yang mungkin tak ada experience langsung. Tapi sebaliknya, kita mempunyai ataupun yang datang untuk hari ini, peserta-pesertanya ada dua peringkat. Ada yang tak tahu, tetapi yang kebanyakan yang datang tu semuanya mempunyai pengetahuan memasak dan pengetahuan daripada segi bahan-bahan dan cara memasak. Ekspektasi saya yang sebenar
terus terang cakap saya tak letak begitu tinggi. Sebab bila saya sendiri di peringkat itu, bila kita datang tanpa pengetahuan yang mendalam. Bila saya datang hari ini tu, saya expect yang datang tu mungkin yang biasa-biasa sajalah. Saya tak letak ekspektasi yang tinggi. Untuk yang junior, yang sebenar, mungkin biasa saja. Of course, daripada experience tu, yang senior tu mungkin lebih mempunyai pengalaman memasak. Tapi untuk hari ini yang datang, saya rasa peringkat junior pun ada yang lebih baik daripada peringkat senior. Jadi saya rasa yang audition ni sangat baik dan kita akan dapat mempunyai peserta yang setanding untuk ke peringkat selanjutnya. Musim ini kali yang ke-7, ya. Kita akan melihat peserta-peserta yang baru. Kita akan kasih diorang tunjukkan pada mereka apakah cabaran bila masuk ke gelanggang juara memasak ni, berapa sukarnya untuk menang. Betul. Sukar memang sukar kerana di musim ke-7 ni jumlah wang tunai ialah $25,000 kepada pemenang. Bila kita nak masuk di pertandingan juara memasak ni, kita harus ada identiti kita tersendiri. Walau banyak cabaran yang kita terterakan kepada mereka, mereka harus menonjolkan diri mereka di dalam masakan. Identiti tu sangat penting lah bila kita masak kan, betul tak? Betul, Chef Bob. Saya amat setuju. Kalau kita tak ada identiti, kita masak pun orang tak boleh rasa kita punya keikhlasan masakan kita. Betul. Cabaran-cabarannya juga di musim ke-7 juara masak senior versus junior ni, memang sukar lah. Kita nak tolak mereka di luar keselesaan mereka. Sampai ujung-ujung, sampai dia breakdown lah. Oh, sampai breakdown pun? Ya. Okey, so kalau nak tahu, kita harus tontonlah dari hari ini ke episod yang terakhir. Yeah, kerana macam-macam cabaran yang kita menonjolkan dengan mereka, kita buatkan mereka sampai ada yang nangis-nangis juga lah. Tapi Bob, pada musim ni, senior lawan dengan junior. Jangan lupa. Okey, memang berbeza. Kali ni kita nak tengok macam mana peserta-peserta senior yang biasa mungkin masak di rumah saja melawan dengan budak-budak yang baru nak naik ni. Kan, budak-budak yang belajar daripada YouTube ke atau daripada social media. Mereka pun ada idea, tapi boleh tak diorang punya makanan ni rasanya kena sedap sama macam orang yang senior yang biasa masak. Betul. Tapi kita tak boleh tengokkan mereka rendah kerana kadang-kadang ni yang junior ni pun walaupun diorang tak ada mereka punya experience kan, tapi diorang punya jiwa nak memasak membara diorang nak menangkan $25,000 tu, membara diorang punya jiwa tu. Saya rasa diorang pun akan menonjolkan prestasi mereka atau menonjolkan masakan mereka di dalam masakan mereka lah. Kita sudah melihat kesemua peserta yang hadir dalam uji bakat yang telah diadakan di beberapa lokasi. Daripada yang hadir, kami akan memilih 10 peserta junior dan 10 peserta senior untuk mengambil bahagian dalam pertandingan ini. Di dalam peringkat seterusnya, mereka akan memasak di dalam studio ini. Peralatan dan perkakas yang disediakan di studio ini dihadkan kepada 1 dapur elektrik, 1 periuk dan 1 kuali. Mereka akan memasak bergilir-gilir di mana satu kumpulan ada 5 peserta. Siapakah 10 peserta senior dan 10 peserta junior terbaik yang akan bertanding untuk hadiah wang tunai $25,000 dan gelaran juara? Saksikan episod seterusnya.